Salam sejahtera, kami pelajar kumpulan 33 dari kursus Citra LMCW 2022 Pengurusan dan Analitik Data Set 2. Tajuk video kreatif kami adalah Impak Kestabilan Mata Wang Kemboja dan Kanada. Kumpulan kami terdiri daripada empat orang pelajar perubatan iaitu Lim Wei San, Wai Shu Mei Wong Sin Yi dan Jeva Benila. Objektif kajian video kreatif kami adalah mengkaji kesan pandemik COVID-19 terhadap kestabilan mata wang negara Kemboja dan Kanada, mengkaji dua status mata wang terhadap ringgit Malaysia dan memberi cadangan tentang potensi pelaburan. Laporan kami adalah berdasarkan dua negara iaitu negara Kemboja dan negara Kanada. Negara Kemboja adalah sebuah negara sedang membangun. Populasi Kemboja sekitar 17.9 juta orang pada tahun 2025, manakala negara Kanada adalah negara membangun. Populasi Kanada sekitar 41 hingga 41, 6 juta orang pada 2025. Marilah kita membincang latar belakang ekonomi negara Kemboja dan negara Kanada. Negara Kemboja adalah negara membangun dengan ekonomi berpendapatan sederhana rendah yang sedang berkembang. Hal ini kerana negara Kemboja bergantung kepada sektor pertanian, industri pembuatan pakaian dan pelancongan serta pelaburan asing. Di samping itu, Kemboja masih berdepan cabaran seperti infrastruktur yang terhad, pendapatan per kapita yang rendah dan kebergantungan kepada sektor tertentu. Untuk negara Kanada pula, Negara Kanada adalah negara maju dengan ekonomi berpendapatan tinggi dan berasaskan pasaran bebas yang stabil. Negara ini bergantung kepada perdagangan antarabangsa, khususnya dengan Amerika Syarikat, serta mempunyai dasar fiskal dan monetari yang kukuh. Pendapatan per kapita yang tinggi dan infrastruktur yang maju menyumbang kepada taraf hidup yang baik serta kestabilan mata wang dolar Kanada. Berikut adalah R pertukaran mata wang asing Kemboja, 100 Real Kemboja dan Kanada, CAD, terhadap mata wang Malaysia dari Januari 2018 hingga Januari 2023. Informasi pertukaran wang diperoleh daripada laman web Kadar Pertukaran Wang Bank Negara Malaysia. Kekuatan mata wang juga bergantung kepada kestabilan politik negara. Negara Kemboja mempunyai latar belakang politik yang dibentuk oleh sejarah konflik dan peralihan kuasa yang panjang. Negara ini mengamalkan sistem monarki berperlembagaan di mana raja berperanan sebagai ketua negara manakala kuasa pentadbiran dipegang oleh perdana menteri dan kerajaan yang dipilih melalui pilihan raya. Lanskap politiknya masih didominasi oleh satu parti utama iaitu Parti Rakyat Kemboja (CPP) yang telah memerintah selama beberapa dekad. Di sebalik itu, negara Kanada mempunyai latar belakang politik yang stabil dan matang sebagai sebuah monarki berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Ketua negara ialah Raja Britain yang diwakili oleh Gubernur General, manakala kuasa pentadbiran dipegang oleh Perdana Menteri dan Kabinet yang dipilih melalui pilihan raya umum yang bebas dan adil. Kanada mengamalkan sistem persekutuan. Sistem politik Kanada menekankan prinsip kedaulatan undang-undang, hak asasi manusia, kebebasan bersuara dan ketelus. Berikut adalah interpretasi bagi kedua-dua carta garisan laporan pertukaran mata wang dari tahun 2018 hingga tahun 2023. Imej tersebut menunjukkan tren nilai pertukaran mata wang dolar Kanada, CAD, dan Real Kamboja, 100 Real Kamboja, berbanding Ringgit Malaysia, RM, dalam tempoh Januari 2018 hingga Januari 2023. Carta pertama menunjukkan aliran nilai purata 1 unit CAD dalam ringgit Malaysia dari tahun 2018 hingga 2020, nilai CAD berada dalam keadaan stabil dan meningkat sedikit secara perlahan daripada paras sekitar RM3.11 ke RM3.13. Namun sejak tahun 2020 hingga 2022, berlaku peningkatan yang sangat ketara iaitu mendadak. Nilai CAD mencapai kemuncak tertinggi pada tahun 2022 iaitu menghampiri paras RM3.38. Tetapi sejak tahun 2022 hingga 2023, nilai CAD mengalami penurunan yang agak tajam ke paras sekitar RM3.22 menjelang tahun 2023. Carta kedua menunjukkan aliran nilai purata bagi setiap 100 unit KHR dalam ringgit Malaysia. Dari tahun 2018 hingga 2020, nilai 100 riel Kamboja meningkat secara berperingkat daripada bawah paras 0.100 sehingga mencecah sekitar 0.102. Dari tahun 2020 hingga 2021, berbanding dengan CAD, mata wang Kamboja ini mengalami sedikit penurunan pada tahun 2021 ke paras 0.101. Pada tahun 2021 hingga 2022, terdapat lonjakan drastik di mana nilai KHR mencapai titik tertinggi pada tahun 2022, iaitu melebihi paras 0.106. Manakala mulai tahun 2022 hingga 2023, nilai KHR menunjukkan trend menurun semula ke paras sekitar 0.104 pada tahun 2023. Kesimpulannya, kedua-dua mata wang menunjukkan corak yang hampir sama di mana nilai mereka terhadap ringgit Malaysia mencapai kemuncak pada tahun 2022 sebelum mula menurun pada tahun 2023. Ini menunjukkan bahawa pada tahun 2022, ringgit Malaysia berada pada kedudukan yang lebih lemah berbanding kedua-dua mata wang tersebut namun mula mengukuh semula pada tahun berikutnya. COVID-19 mempunyai impak terhadap kestabilan mata wang negara Kemboja dan Kanada. KEMOBJA, KHR, terdapat campur tangan bank pusat dan pegangan USD yang tinggi. Selain itu, kestabilan buatan artificial melalui suntikan rizal. Selanjutnya, tekanan inflasi akibat USD yang terlalu kuat manakala untuk negara Kanada, CAD, harga minyak global dan kadar faedah bank pusat. Impak yang kedua adalah turun naik mendadak mengikut harga komoditi. Seterusnya, impak yang ketiga adalah pengukuhan mata wang hasil kenaikan kadar faedah. Seterusnya, impak politik terhadap kestabilan mata wang negara Kemboja dan Kanada. Negara Kemboja mempunyai kestabilan politik relatif tetapi demokrasi terhad. Di sebaliknya, negara Kanada dipengaruhi oleh dasar tenaga dan perdagangan global. Seterusnya, impak kerajaan terhadap kestabilan mata wang negara Kemboja dan Kanada. Negara Kemboja mempunyai kadar tukaran yang lebih stabil, tetapi bergantung kepada mata wang asing. Namun begitu, di negara Kanada, polisi monetari Bank of Canada, kadar faedah membantu mengurangkan turun naik CAD. Cabar pertama adalah ketidaktentuan akibat krisis pandemik COVID-19. Cabaran penyebaran virus COVID-19 pada penghujung 2019 dan 2020 mewujudkan fasa kritikal yang menjejaskan kestabilan kadar pertukaran mata wang 100 real Kamboja dan CAD terhadap ringgit Malaysia. Cara mengatasi melaksanakan pemantauan berterusan melalui teknik visualisasi data seperti carta garis untuk mengenal pasti titik terpencil dan tren penurunan fenomena tertentu supaya tindakan pembetulan dapat diambil. Cabar kedua adalah impak ketidakstabilan politik semasa. Cabaran, pergolakan atau situasi politik semasa dalam sesebuah negara memberi kesan langsung kepada kekuatan dan kestabilan nilai mata wang mereka di pasaran global. Cara mengatasi menggunakan analisis deskriptif berangka seperti kaedah variance untuk mengukur taburan dan kepadatan set data bagi mengenal pasti pola perubahan yang dipengaruhi oleh faktor politik. Cabar kedua adalah keperluan polisi kerajaan yang efektif. Cabaran tanpa campur tangan atau polisi yang tepat, mata wang sukar dikekalkan pada tahap yang stabil ketika fasa ekonomi yang mencabar atau kritikal. Cara mengatasi Menganalisis kadar pertukaran tertinggi, maksimum dan terendah, minimum bagi menilai keberkesanan polisi sedia ada dan merangka strategi kawalan mata wang yang lebih kukuh. Cabar kedua adalah risiko ketidakpastian kualiti dan integriti data. Cabaran data yang tidak tepat, tidak konsisten atau tidak selamat boleh membawa kepada ralat analisis yang mengakibatkan keputusan ekonomi yang salah dan peningkatan kos penyelenggaraan. Cara mengatasi, mengamalkan pengurusan data secara saintifik melalui proses pengesahan, pembersihan dan perlindungan data untuk menjamin tahap kebolehpercayaan yang tinggi serta memastikan data sentiasa berkualiti. Akhirnya, refleksi impak kestabilan mata wang Kemboja dan Kanada adalah mata wang RM, CAD dan 100 Real Kamboja sangat terkesan oleh peristiwa luar jangka seperti pandemik COVID-19 yang mencetuskan ketidaktentuan nilai. Seterusnya, kestabilan politik sesebuah negara merupakan faktor utama yang mempengaruhi kekuatan dan pola pertukaran mata wang di pasaran global. Akhirnya, penggunaan teknik analisis deskriptif dan visualisasi sangat membantu dalam menterjemah data mentah kepada pemahaman trend ekonomi yang lebih jelas.